Kediaman tetap saya di Kuala Lumpur. Saya punya rumah lagi tempat lain. Punya rumah lagi tempat lain 165 km. Biasanya kami balik sana tiap-tiap ujung minggu, Sabtu Ahad. Ketika saya balik ke rumah satu lagi, maksudnya rumah saja, bukan isi orang rumah. Bolehkah saya mengerjakan solat secara jamak qasar? Boleh. Tapi ini dua-dua ini rumah saya. Yang menjadi ilat sebab hukum qasar bukan rumah awak, tapi safar. Jadi jangan salah masalah ni. Ada orang setengah dalam masalah ni, kita tak boleh jamak lah Ustaz. Sebab apa? Sebab kita naik pesawat terbang. Boleh jamak kalau naik unta. Yang menjadi ilat hukum sebab hukum qasar itu bukan naik apa, bukan rumah siapa, tapi ada safar. Selama ada safar, berapa kilometer? Buka Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, 90 kilometer. Bila ada yang cakap 485, mungkin dia baca kitab lain. Kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, Syekh Wahbah Zuhaili, 85, 90 kilometer. Ini dah lebih 165, walaupun naik buraq. Tapi tentu tak sempat buraq. Di Indonesia ada Buraq Airlines. Jadi jelas, bukan perkara rumah siapa, bukan perkara naik apa, bukan perkara jalan highway, jalan biasa, tapi yang ditengok selama ada safar. Bila ada safar, maka ada jamak qasar. 7. Semasa musafir saya telah berhenti untuk solat zuhur dan asar jamak qasar. Maknanya jamak takdim lah dia. Dia jamak zuhur asar. Dia tarik asar ke zuhur jamak qasar. 2 zuhur 2 asar. Lepas tu saya teruskan perjalanan balik dan telah tiba di rumah sebelum masuk waktu asar. Adakah saya masih perlu melaksanakan asar lagi? Tidak, kerana asar dah dibuat. Tapi waktu masih ada, asar dah dibuat, tak masalah. Yang masalah itu adalah awak jamak tanpa qasar. Sebab belum berjalan tak boleh qasar. Qasar hanya boleh dibuat selepas melalui sur al-balad. Sur al-balad adalah batas negeri. Kerana dia khawatir di airport belum keluar daripada sur al-balad. Bila airport tu dalam kota, bila di Kuala Lumpur airport dah keluar, bila di beberapa negeri airport dalam kota, di airport tu dia sembahyang jamak saja tanpa qasar. Dia jamak zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat. Lepas itu datang telefon dari rumah, maaf anak sakit tak jadi pergi. Lepas tu dia tak sembahyang asar. Awak tak sembahyang asar, tadi di airport dah jamak, tak jadi safar, maka asar ulang balik. Adapun yang sudah safar, walaupun masih ada waktu, maka asar dia tidak diulang sebab dah dia buat dalam safar. Berbeza antara ada safar atau tak ada safar. Yang menjadi ilatnya adalah adanya safar. Bila safar batal, batal pula jamak qasar. Kita berada di akhir zaman di mana fitnah berleluasa dan amat mengelirukan. Untuk selamat iman dan Islam kita, boleh atau tidak saya berpegang pada Quran dan hadis yang ada dalam talian. Boleh tak saya berpegang pada Quran dan hadis-hadis yang ada talian dalam Quran sahaja? Jangan baca Quran, baca hadis, ambil kesimpulan sendiri. Fikir sendiri, ambil kesimpulan sendiri, sesat sendiri. Bertanya. Kuala Lumpur ni negeri yang kaya dengan dunia, kaya pula dengan akhirat. Ulama-ulama, Masya Allah, internasional. IIU, International Islamic University. Nak tanya ulama profesor doktor ke, nak tanya para habaib ke, nak tanya semua mazhab ada di sini. Oleh sebab itu tanya para ulama. Jangan saya percaya pada hadis ini saja, hadis yang lain saya tak percaya.
kita boleh jadi orang ingkar hadis. Hadis tentang solat saya percaya, hadis tentang puasa saya percaya, hadis tentang ini saya tak percaya. Selama hadis itu sahih, cukup syarat menurut ulama ahli hadis, kita terima. Apa syarat hadis itu sahih? 5. Yang pertama, sanadnya bersambung. Apa itu sanad? Imam Bukhari mendapat hadis dari Abdullah bin Maslamah, mendapat hadis dari Malik bin Anas, mendapat hadis dari Abu Zinad, mendapat hadis dari Al-A'raj, mendapat hadis dari Abu Hurairah, dari Nabi Muhammad SAW. Bila sanadnya bersambung, maka hadis itu sahih. 2, perawinya adil. Makna adil, menjauhi dosa besar, menghindari dosa kecil. 3, dhabit. Makna dhabit, kuat ingatan. Jangan sampai hadis terbalik-balik. Baca sanad hilang matan, baca matan hilang sanad. Mati laptop hilang dulu. 4, tidak ada syaz. Apa itu syaz? Mukhalafatus thiqah liman huwa awthaq minhu. Hadis yang dia riwayatkan ini bertembung, bercanggah, bertentangan dengan hadis yang diriwayatkan rawi lain. 5, tidak ada illat. Apa itu illat? Sababun khafiyun yaqdah fi sihhatil hadis. Ada sebab kecil yang menyebabkan hadis itu jatuh darajahnya dari sahih menjadi dhaif. Maka bila hadis ini sahih, kita pegang. Di bawah sahih, hasan. Hasan pun kita pegang. Di bawah hasan, dhaif. Nah, hadis dhaif ini kita kena cermat sikit. Sebab hadis dhaif untuk fadail a'mal boleh. Hadis dhaif untuk menetapkan hukum halal haram tak boleh. Awak tadi sembahyang mata kaki tertutup sebab kain panjang, jubah panjang, seluar panjang. Maka bila sepanjang, Nabi pernah suruh, sahabat, aku tengok tadi mata kaki engkau tertutup kena seluar, kena kain, kena jubah, kena seluar, maka ulang balik sembahyang. Ini hadis tak boleh pakai. Sebab hadis ni ada dalam Sunan Abi Dawud, hadis ni dhaif. Hadis dhaif tak boleh jadi dalil hukum. Hadis dhaif untuk masalah akidah tak boleh, tapi hadis dhaif untuk fadail a'mal boleh. Oleh sebab itu maka ajma'al ulama, kata Imam Nawawi, sepakat ulama ala jawazil amal bil hadis dhaif, untuk beramal dengan hadis dhaif. Yang tak boleh sama sekali hadis maudhu', hadis palsu. Al-Bazinjan syifa'un min kulli da', terung obat dari segala macam penyakit. Itu hadis palsu. Siapa yang membuat? Tukang jual terung. Dia nak laku, dia buat. Bacalah kitab-kitab mausu'ah, ensiklopedia hadis palsu. Dalam Al-Quran ada disebutkan peristiwa besar munculnya Ya'juj wa Ma'juj, binatang bernama Dabbatul Ard, sebelum hari kiamat. Tapi kisah besar berkaitan Dajjal, Imam Mahdi dan turunnya Isa tak ada pula dalam Quran. Oh, jadi awak tak percaya kalau tak ada dalam Quran. Kalau begitu tak usah sembahyang subuh. Sebab sembahyang subuh 2 rakaat pakai kunut tak ada dalam Quran. Dah dapat dalil untuk tak sembahyang subuh kan? Esok awak tak sembahyang subuh, tak ada dalam Quran. Saya berpegang pada Quran. Ini namanya kalimatul haq urida bihil batil. Kalimahnya hak tapi yang diinginkan batil. Na'udzubillah. Quran itu kan lengkap, Ustaz. Betul. Ma farratna fil kitabi min syai'. Segala sesuatu sudah kami sebutkan dalam Quran secara global, secara am. Tapi kemudian perkara yang kecil-kecil itu dijelaskan oleh Nabi. Al-Quran bercerita tentang am, hari akan kiamat. Apa tanda-tandanya? Dijelaskan Nabi. Wa anzalna ilaika dzikra, kami turunkan kepada engkau itu Al-Quran, litubayyina linnas, supaya engkau jelaskan kepada manusia. Last question. Baik, last question. Tentang masalah Ya'juj wa Ma'juj ada dalam Quran. Buka surat Al-Kahfi. Dabbatul Ard ada. Dabbatul Ard. Dabbah tukallimun nas, bicara kepada Imam Mahdi yang tak ada. Tentang Nabi Isa ada dalam Quran. Masih ada beberapa lagi.
Nanti saya bawa, bila ada waktu saya jawab. Mudah-mudahan yang kita kaji subuh ni mendatangkan amal soleh. Amin. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Bukakan kepada kami pintu hati seperti yang sudah kau bukakan kepada wali-wali dan nabi-nabi, ya Allah. Warzuqna fahman mursalin. Berikan kami pemahaman agama Islam yang benar menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahumma alif baina qulubina kama alafta baina qulubi anbiya'ik. Satukan, tautkan hati kami untuk menolong agamamu sebagaimana engkau satukan hati para nabi-nabi, ya Allah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Jadikan pertemuan kami subuh ini pertemuan yang mendatangkan rahmat. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Perpisahan kami selepas ini perpisahan yang dijauhkan dari segala perbuatan maksiat. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardah. Condongkan hati kami supaya sentiasa beramal dengan amal yang kau cintai dan engkau ridai, ya Allah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan aminan mutma'innan ya'tihi rizquhu min kulli makan. Jadikan negeri ini negeri yang aman, damai, tentram, terbuka pintu rezeki dari segala penjuru. Allahumma rzuqna imaman adila. Berikan kami pemimpin-pemimpin yang adil dan amanah. La tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Jangan kau berikan kuasa kepada orang yang tak takut pada engkau dan tak sayang pada kami. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina. Jadikan akhir kalam kami manakala ajal kami sampai, yang keluar dari mulut kami kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.